Assalamualaikum dan salam syukur sayang bersama saya Fatin Syahira Rosti. Tumpuan berita, Kerajaan Sarawak telah meluluskan peruntukan sebanyak RM39 juta untuk membina Missing Link di Jalan Ulu Paku, Pakan. Timbalan Premier Sarawak, Dato' Ahmad Dagus Ugah Embas berkata, perkara ini telah dipersetujui oleh Premier Sarawak, Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Upeng. Katanya ketika merasmikan mesyuarat perwakilan Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Cawangan Pakan pada Sabtu, terdapat missing link sepanjang 6 km di antara jalan dari Ulu Paku ke arah Pakan dan dari Pakan menghala ke Ulu Paku yang sedang dibina. Justeru, ujar Dato' Ahmad Douglas Ugah, dengan peruntukan ini, ia bukan sahaja akan melengkapkan pakej jalan berkenaan, malahan juga akan mengurangkan jarak perjalanan kira-kira 50 km apabila memandu ke Kuching melalui Pakan. Tambahnya, ia turut akan membantu untuk membuka kawasan pedalaman serta tanah hak adat Bumi Putera NCR yang luas di Pakan dan Sepauh untuk penanaman lada dan kelapa sawit serta aktiviti ekonomi lain yang boleh menjana pendapatan. Berita seterusnya, Kerajaan Sarawak komited menangani isu kewarganegaraan dengan mewujudkan dokumen khas sementara untuk individu yang tidak mempunyai dokumen pengenalan diri. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, dokumen khas tersebut dibuat khusus untuk membantu golongan kanak-kanak yang berdepan dengan masalah kewarganegaraan dan ianya akan dikeluarkan oleh Pejabat Premier Sarawak dalam tempoh terdekat. Kita sedar bahawa sekiranya seseorang kanak-kanak, terutama sekali, tiada dokumen, tiada dokumen, personal dokumen ataupun a person is considered as a stateless, mereka akan menghadapi masalah in gaining access to education as well as health facilities. Beliau berkata demikian pada sidang media khas mengenai isu kewarganegaraan di bawah Perkara 15A Perlembagaan Persekutuan di Pustaka Negeri Sarawak pada Sabtu. Namun, katanya mereka yang sudah memiliki dokumen khas sementara itu nanti masih perlu menjalani proses untuk mendapatkan status kewarganegaraan sebelum tamat sekolah menengah. Sebab masalah yang dihadapi sekarang ini ialah apabila seorang kanak-kanak itu bukan statusnya bukan warga negara ataupun status kewarganegaraan belum ditentukan, maka agak sukar untuk mendapat akses kepada pendidikan dan juga kepada kemudahan untuk kesihatan juga untuk pekerjaan. Jadi ini tujuannya. It is in no way a promise for citizenship sebab itu masih kita tahu bahawa ianya adalah di bawah pihak kuasa mutlak federal yang di bawah Kementerian Dalam Negeri. Tegasnya lagi, Kerajaan Sarawak setakat ini menggunakan kuasa yang sedia ada pada negeri dengan berusaha mengeluarkan dokumen khas sementara itu bagi membantu golongan berkenaan. Di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Kakus pula, sebanyak 7 projek transformasi luar bandar RTP telah siap sepenuhnya. Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Datuk John Siki Tayai telah menyerahkan kesemua projek berkenaan semasa mengadakan lawatan kerja ke kawasan Kakus pada 7 hingga 8 April lepas. Projek yang telah diserahkan ialah projek menaik taraf jalan rumah Japing Nanga, projek merata tapak rumah panjang Kelambu, projek merata tapak rumah Jelian, projek merata tapak rumah Lemu, projek bina baru jalan rumah Berain Sungai Sangan, projek menaik taraf jalan rumah Jelia Sungai Gemuan dan projek merata tapak rumah Indai Tuai di Tatau. Sementara itu, beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kakus turut mengadakan lawatan ke 4 tapak cadangan projek bagi tahun 2022 iaitu cadangan menaik taraf simpang jalan rumah Atan dan rumah Charlie Anggok, cadangan merata tapak rumah Roseline, cadangan menaik taraf jalan rumah Jali dan cadangan menaik taraf jalan rumah Cuat Jimmy.
Laporan selanjutnya, Persatuan Melanau Kuching akan menjadi platform untuk kembangkan potensi belia Melanau agar menjadi generasi yang terpelajar serta berbakti kepada negeri dan negara amnya. Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Hal Ehwal Korporat Penerangan dan Unit Komunikasi Awam Sarawak, Dato' Abdullah Saidol melalui persatuan itu, golongan belia Melanau berpeluang berkongsi pandangan, hasrat dan cita-cita mereka tentang apa yang hendak mereka laksanakan di kawasan luar bandar. Jelasnya, ramai belia ingin berjasa dan berbakti di kawasan pedalaman dan mereka juga ingin tahu perancangan kerajaan di tempat asal mereka. Syabaslah kepada Persatuan Melanau Kuching yang esko-nya baru dilantik, dan antara agenda utama mereka yang saya dimaklumkan ialah antaranya ialah untuk menyatukan masyarakat Melanau, terutama sekali yang bermastautin di Kuching, dan untuk supaya selari dengan agenda kerajaan, mereka akan memberi fokus kepada warga belia, terutama sekali yang menuntut di beberapa institusi pengajian tinggi di Kuching ini untuk menjadikan pusat ini, mengumpul mereka di pusat ini dan berkongsi dengan mereka tentang hala tuju kerajaan dan pelbagai inisiatif kerajaan, bantuan keusahawanan dan sebagainya. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan majlis iftar berbuka puasa dan solat tarawih di Wisma Melanau Kuching pada Sabtu. Dalam pada itu, Dato' Abdullah mahu persatuan tersebut digunakan sebaiknya untuk memanfaatkan kaum Melanau serta pelbagai etnik lain. Tambahnya, usaha yang dilaksanakan persatuan itu sangat baik dalam menjadikan kaum Melanau terus produktif dan progresif. So, saya rasa Persatuan Melanau Kuching bertuah mempunyai pusat di persatuan seperti ini, saya rasa haruslah digunakan sebaiknya untuk memberi manfaat, bukan hanya menyatukan kaum Melanau dari berbagai etnik. Ya, benar, kami warga Melanau ini datang etnik yang kecil ataupun yang minoriti di Sarawak, tetapi apa yang ingin kami cuba lakukan ialah supaya warga Melanau, terutama di Kuching dan seluruh di Sarawak amnya, supaya menjadi kaum yang produktif, yang progresif, yang menghasilkan generasi-generasi yang terpelajar yang akan dapat berbakti pada negeri. Dalam majlis itu, Dato' Abdullah telah menyumbang RM10,000 kepada Persatuan Melanau Kuching Sarawak bagi mempergiatkan aktiviti-aktiviti persatuan. Selain itu, turut diadakan simbolik penyerahan bantuan daripada persatuan tersebut kepada anak-anak yatim dari Pusat Jagaan Nur Murni serta pemberian duit raya. Sementara itu, seramai 45 individu dari kawasan Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Ranting Masjid Bintango dan Bandar Sah menerima sumbangan sempena program Ihsan Ramadan N81 2022. Program ringkas yang diadakan di Surau Bandar Sah itu disempurnakan oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Satok, Dato' Ibrahim Baki pada Sabtu. Dalam ucapan ringkasnya, Dato' Ibrahim berkata program seumpama itu sentiasa dilaksanakan di kawasan N81 Satok sejak dari tahun 1988 untuk berkongsi kemeriahan Ramadan selain serba sedikit menampung pembelajaran penerima menjelang sambutan Aidilfitri nanti. Beliau yang juga Ketua WIP Dewan Undangan Negeri DUN Gabungan Parti Sarawak GPS turut berterima kasih kepada pengundi di ketiga-tiga ranting itu yang telah memberi mandat yang besar kepadanya pada pilihan raya negeri Sarawak ke-12 yang lalu. Beralih ke laporan harian COVID-19 dengan Sarawak mencatatkan 350 kes baru pada Sabtu, Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak menjelaskan daripada jumlah itu sebanyak 105 kes dalam kategori 1, 244 kes dalam kategori 2 dan 1 kes dalam kategori 5. Kes-kes ini dikesan di 33 daerah iaitu seperti berikut. Sementara itu, JPBN Sarawak menambah 2 kes kematian telah dilaporkan pada 7 April 2022 yang mana 1 kes dilaporkan di Miri melibatkan wanita berumur 68 tahun dan 1 kes di Sibu melibatkan lelaki berumur 47 tahun.
Sekian edisi tengah hari bersama saya Fatin Syahira Rosti. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Salam UKAS!